Jadi uh, hari ini saya nak bentangkan berkenaan dengan competition specifications untuk Malaysian Rocket Competition yang kita akan jalankan pada bulan Ogos ni nanti. Jadi ada beberapa perkara penting uh, untuk memudahkan uh, pihak yang akan menyertai kategori universiti dan juga kategori uh, sekolah menengah uh, dan ada beberapa isu yang saya ingin tekankan berkenaan dengan undang-undang pertandingan. Jadi uh, perkara pertama yang uh, perlu kita uh, bentangkan ialah berkenaan dengan uh, kategori. Jadi ada dua kategori untuk Malaysian Rocket Competition. Uh, satunya adalah kategori universiti dan juga kategori sekolah menengah. Jadi kedua-dua uh, kategori ini uh, target altitude-nya adalah seribu meter atau bersama dengan satu kilometer. Jadi uh, peserta yang akan bertanding untuk kategori uh, university uh, jadi uh, kami harapkan mereka dapat fabricate uh, sorry design dan membuat proses fabrikasi dan juga melancarkan uh, roket mereka sendiri Jadi manakala untuk uh, peserta yang akan menyertai kategori sekolah menengah uh, daripada apa yang saya telah diberitahu Uh, pihak MREL yang mewakili uh, Malaysian Rocket uh, Competition Committee akan menyediakan roket dan juga enjin, enjin ataupun motor untuk uh, peserta daripada sekolah menengah. Uh, jadi untuk uh, kategori universiti, uh, peserta boleh jadi daripada di kalangan pelajar degree, master dan juga pelajar PHD. Kali untuk kategori sekolah menengah bulan uh, uh, hanya pelajar, sahaja, uh, pelajar sekolah menengah saja yang boleh bertanding. Maksudnya guru-guru uh, tersebut uh, akan uh, setai pertandingan sebagai advisor bukan sebagai peserta di dalam kumpulan. Jadi uh, uh, penyertaan sebagai satu kumpulan. Uh, adalah uh, wajib. Maksudnya uh, tak ada individu, uh, tak ada indi, uh, peserta yang bergerak secara individu. Manakala setiap kumpulan uh, uh, ada minimum enam sehingga maksimum sepuluh peserta. Dan uh, setiap kumpulan juga perlu melantik uh, team captain. Dan ingin saya tekankan. Uh, tak ada peserta yang boleh menjadi ahli kepada lebih daripada satu kumpulan dan uh, setiap kumpulan perlu uh, hanya boleh bertanding menukan satu roket jadi saya fahamkan bahawa ada universiti ya ataupun uh, ada universiti yang uh, uh, telah menjalankan proses desain dan fabrikasi melebihi Uh, satu roket. Jadi untuk hari pertandingan tu nanti mereka hanya boleh bertanding menggunakan satu roket sahaja. Jadi kedua-dua kategori uh, universiti dan kategori sekolah menengah uh, perlu bertanding menggunakan enjin atau atau pemotor yang akan disediakan oleh competition committee itu nanti. Jadi uh, berkenaan dengan uh, requirement operasi untuk uh, suatu pelancaran tu nanti. So uh, roket akan dilancarkan daripada launch railing dan akan bergerak ke ketinggian maksimum ataupun apogee. So di apogee ini nanti uh, roket akan um, deploy parachute dan uh, mendarat ke daratan menggunakan parachute yang telah diberikan oleh pihak Emerald tu nanti. Jadi, uh, ingin saya tegangkan bahawa penggunaan parachute dan juga uh, roket tu nanti, uh, kita akan recover roket tersebut sebagai satu unit. Jadi bila uh, daripada proses pelancaran sehingga ke maksimum poji sehinggalah ke, kembali ke daratan, roket perlu didapatkan semula sebagai satu unit. Maksudnya tak ada bahagian roket yang uh, terbang ke tempat lain ke ataupun yang uh, uh, tak bersambung dengan main body jadi kesemuanya perlu dapatkan semula sebagai satu unit. Uh, jadi untuk uh, proses recovery tersebut, it, itu itulah, itulah sebabnya kita uh, berikan parachute untuk setiap uh, pasukan. Dan uh, parachute perlu dideploy pada apogee ataupun ketinggian maksimum. Jadi kalau kita tengok kat sini, eh, uh, So, setiap pasukan tak boleh deploy parachute sebelum roket uh, sampai ke ketinggian maksimum ataupun bila dah sampai ke daratan baru <laughs> baru uh, parachute-nya deploy. Jadi kena pastikan bahawa parachute yang dipakai oleh setiap pasukan tu nanti perlu dideploy pada maksimum altitude ataupun altitude. Jadi seperti yang saya beritahu berkenaan dengan penggunaan roket, motor dan juga enj ataupun engine. So motor tersebut akan disediakan pada uh, uh, untuk setiap kumpulan oleh uh, competition committee nanti. Jadi uh, setiap pasukan, uh, design dan proses fabrikasi setiap pasukan kena pastikan bahawa uh, roket uh, ro Desain dan juga fabrikasi roket tersebut akan memudahkan uh, proses uh, pemasangan uh, uh, engine uh, sorry roket motor itu nanti dan juga uh, kena pastikan bahawa uh, roket motor tersebut mudah untuk ditanggalkan setiap kumpulan juga tidak dibenarkan untuk mendesain ataupun uh, membuat uh, motor sendiri ataupun sub komponen motor tersebut. Jadi untuk proses uh, mendapatkan ketinggian maksimum uh, roket tersebut, setiap pasukan perlu memasang uh, altimeter supaya kita dapat rekod uh, maksimum altitude yang dicapai oleh setiap kumpulan. Dan data berkenaan ketinggian maksimum tersebut haruslah uh, di Uh, di, dapat direkodkan dalam uh, on board storage system jadi terpulang kepada kreativiti masing-masing bagaimana mereka nak uh, menyimpan data berkenaan maksimum ketinggian jadi uh, ini adalah contoh altimeter yang uh, selalu dipakai untuk uh, penggunaan drone ataupun roket nanti jadi selepas uh, roket kembali semula ke daratan jadi setiap tim kena dapatkan semula roket tersebut dan mereka harus menyerahkan data mengenai yang telah direkodkan menggunakan altimeter tadi kepada competition committee untuk kita membuat pemarkahan jadi roket dan juga roket dan segala sub roket tersebut perlu didapatkan sebagai satu unit jadi itu setiap kumpulan kena pastikan bahawa GPS sistem dipasang pada uh, pada uh, badan roket untuk mereka mendapatkan uh, data berkenaan dengan lokasi semasa roket. Berkenaan dengan penggunaan uh, simulasi penerbangan pula, setiap kumpulan harus menggunakan Open Rocket Simulation yang uh, telah dia uh, telah dibentangkan pada tutorial minggu dua minggu yang lepas oleh Encik Amirul. Kenaan dengan uh, proses pelancaran. Jadi roket uh, akan dilancarkan pada uh, pada angle 85 darjah daripada darat dan panjang railing pula adalah 1.2 meter. Jadi uh, panjang railing uh, launch rail itu adalah 1.2 meter. Untuk berkenaan dengan uh, recovery system requirement So parachute yang diberikan tadi akan diberikan untuk uh, pelajar mendapatkan semula roket mereka Jadi uh, seperti yang saya dah beritahu keseluruhan badan roket dan juga sub-component mesti didapatkan semula menggunakan satu parachute sahaja Jadi uh, untuk mendapatkan lokasi roket yang mendarat tu nanti Uh, setiap uh, kumpulan harus menyediakan communication computer. Jadi communication computer ini uh, terpulang kepada pasukan masing-masing sama ada gunakan uh, laptop ataupun tab untuk mendapatkan uh, data berkenaan lokasi GPS yang uh, dipasang pada badan roket itu nanti. Jadi proses untuk mendapatkan semula roket yang uh, telah mendarat tadi Uh, kita akan berikan masa maksimum uh, satu jam. Jadi satu jam ini akan dikira bermula daripada proses pelancaran. Jadi bila roket telah uh, roket telah dilancarkan, jadi di sini bila roket dilancarkan, maka uh, satu jam tu bermula daripada sini sehinggalah mendarat dan pelajar uh, ataupun ahli pasukan akan dapatkan lokasi uh, uh, roket tersebut dan dapatkan semula roket tersebut. Uh, Itu adalah uh, bagian uh, that's how kita uh, kira berkenaan dengan recovery time untuk setiap pasukan. Uh, untuk uh, optional category pula jadi uh, setiap tim layak untuk uh, Minta eh anugerah khas iaitu berkenaan dengan payload requirement Jadi kalau ada pasukan daripada uh, kategori universiti yang nak menggunakan payload untuk roket mereka, payload tersebut perlu ada berat sebanyak satu kilogram. Jadi uh, uh, pada masa yang sama kalau uh, ada tim daripada uh, kategori universiti yang menggunakan payload, kena pastikan payload mereka itu mudah untuk dipasang dan ditanggalkan supaya pada hari uh, pelancaran itu nanti, uh, competition committee boleh uh, dapatkan berat uh, payload tersebut. Uh, jadi uh, optional uh, kategori ini hanya terbuka untuk kategori universiti. Untuk uh, kategori sekolah menengah, tak perlu. Jadi berkenaan dengan aerodynamic requirement, uh, uh, roket yang bertanding itu perlu uh, terbang pada uh, haraju kurang daripada kelajuan uh, bunyi ataupun uh, below mark one. Jadi uh, daripada motor yang disediakan oleh uh, PHM Rai itu nanti, memang kita, uh, kita dah buat calculation bahawa roket tersebut tak akan terbang lebih daripada mark one. Jadi uh, perkara yang seterusnya adalah perkara yang sangat penting iaitu berkenaan dengan penggunaan uh, control surface. Jadi control surface ni seperti penggunaan fin uh, ataupun uh, sayap kecil yang dipasang pada uh, roket tersebut. Uh, setiap pasukan uh, tak boleh memasang uh, fin yang boleh uh, uh, boleh dikawal. Maksudnya sama ada kita kawal menggunakan servo uh, ataupun uh, uh, cari yang lain. Jadi uh, fin tersebut uh, haruslah tak boleh uh, diubah. Uh, dia punya directionnya. Jadi uh, control surface must be fixed. Jadi uh, pada pasukan yang uh, memakai control surface yang boleh diubah directionnya, maka is automatic uh, disqualified. Dan seterusnya adalah penggunaan desain nozzle. Jadi saya pasti mesti ada tim yang uh, akan gunakan desain nozzle yang boleh mengubah uh, arah ataupun trajektori roket menggunakan thrust vectoring. Jadi uh, ingin saya tekankan bahawa uh, uh, penggunaan desain nozzle yang boleh uh, uh, menyebabkan thrust vectoring tak dibenarkan. Jadi untuk uh, proses uh, simulasi open rocket setiap kumpulan haruslah meletakkan stability value yang akan dikira pada ke, uh, kelajuan Mach number 0.3. Jadi ini adalah uh, consideration yang setiap uh, tim perlu ambil bila mereka buat simulation berkenaan dengan open rocket. Stability value itu perlu dikira pada kelajuan uh, Mach number 0.3 dan uh, ada juga anugerah khas. Dan ada juga anugerah khas iaitu kalau ada dari uh, peserta ataupun pasukan daripada universiti yang uh, nak uh, participate dalam anugerah khas, uh, mereka boleh juga conduct aerodynamic simulation. Jadi aerodynamic simulation ni boleh dibuat melalui uh, CFD software such as uh, tensile fluent ataupun uh, sim scale. Seterusnya adalah berkenaan uh, integriti uh, structure uh, roket tu nanti. Jadi untuk uh, kategori universiti, uh, setiap pasukan diberikan kebebasan untuk uh, memilih material dan juga dimension untuk uh, badan roket tu nanti. Manakala untuk kategori sekolah menengah Uh, roket, roket body itu akan diberikan untuk setiap pasukan. Jadi, uh, kena pastikan bahawa uh, stru body structure untuk uh, roket tu nanti dapat menahan eh, uh, ada ketahanan sewaktu penerbangan dan juga sewaktu transport kepada launch rail. Dan setiap pasukan juga terutamanya yang dalam kategori universiti perlu pastikan bahawa roket engine holder ataupun retainer itu didesain supaya uh, dapat memudahkan proses uh, tanggal dan juga proses pemasangan uh, roket pada badan, sorry, uh, pemasangan uh, roket motor pada badan roket tu nanti. Dan kalau ada uh, pasukan daripada kategori universiti yang ingin uh, masuk anugerah khas, boleh juga conduct a uh, structural integrity uh, simulation menggunakan uh, CAE software seperti uh, SolidWorks dan CATIA. Seterusnya adalah berkenaan dengan uh, requirement avionics. Jadi, uh, kalau uh, untuk tim dapatkan lokasi semasa roket mereka perlu install a GPS pada roket tu nanti. Jadi GPS ni kita uh, consider dia sebagai flight control computer. Dan di tempat pelancaran nanti, itu di mana peserta-peserta dan ahli pasukan akan berada nanti, perlu ada satu communication computer. So communication computer ni sama ada laptop ataupun tab yang akan dapatkan lokasi semasa roket uh, daripada flight control computer tu nanti. Jadi sebelum waktu pelancaran tu nanti, setiap tim harus pastikan bahawa uh, bahawa uh, communication komputer mereka ataupun laptop mereka dapat connect kepada flight control komputer. So dapat connect kepada GPS yang ada pada badan roket. Dan seterusnya adalah berkenaan dengan uh, report content. So dalam dua hingga tiga minggu daripada sekarang, uh, Competition Committee akan berikan uh, template report yang untuk uh, disediakan oleh uh, oleh setiap pasukan. Jadi tak dimenangkan untuk setiap tim tu sama ada dia plagiat hasil kerja daripada tim lain, termasuklah tim yang pernah bertanding dalam Rocket Competitions uh, di mana-mana. Dan kalau ada tim yang menggunakan material daripada sumber yang lain, harus uh, menyediakan references. Okay. Next adalah berkenaan dengan critical design report. Jadi uh, template ni kita akan berikan dalam uh, dua minggu daripada sekarang. Uh, dan dalam critical design report ni. Uh, Setiap pasukan harus menyediakan uh, time production dan juga test plan. So time production dan test plan ini harus disediakan dalam bentuk ganjat. Setiap avionics ataupun elektronik komponen yang dipasang pada badan roket tersebut perlu dinyatakan dalam uh, critical design report nanti. Termasuklah technical drawing yang, uh, dan juga uh, segala komponen yang dipakai pada badan roket. Seterusnya adalah launch readiness report. So launch readiness report ni akan highlight segala test atau simulation yang uh, telah uh, dibuat oleh setiap team. Dan inilah termasuklah uh, pembahagian kerja untuk setiap ahli kumpulan. Jadi launch readiness report ni uh, kita expect uh, setiap pasukan untuk sediakan bila roket mereka telah siap. Iaitu yeah. uh, setelah proses fabrikasi dan juga proses pemasangan sistem avionics. Dan yang terakhir adalah berkenaan dengan post launch evaluation report. Jadi uh, selepas daripada uh, pelancaran nanti bila roket telah didapatkan semula, da telemetri data termasuklah data berkenaan dengan ketinggian halaju roket tersebut Uh, pelajar ataupun setiap ahli pasukan harus mendapatkan data tersebut dan perlu membuat pembandingan dengan uh, data yang telah uh, ahli pasukan dapatkan daripada uh, simulasi open rocket itu nanti. So, daripada, uh, daripada data ini kita boleh buat pembandingan uh, baga uh, berapa jauh dan persen error yang kita dapat daripada simulasi daripada open rocket itu nanti. Jadi uh, daripada e e e proses evaluation ini nanti baru kita dapat uh, boleh dapatkan uh, uh, kita boleh jalankan proses postmortem ke, uh, ke atas roket tersebut. Jadi seterusnya adalah berkenaan dengan uh, proses pemarkahan. Jadi untuk kategori uh, universiti dan juga kategori sekolah menengah uh, kedua-duanya akan diberi pemarkahan berdasarkan presentation mereka. Untuk sekolah menengah tak perlu sediakan critical design report tapi untuk kategori universiti perlu sediakan Critical design report melalui template yang akan diberikan nanti. Dan seterusnya berkenaan dengan flight simulation report. Jadi flight simulation report ni adalah report yang kita generate melalui software OpenRocket tu. Jadi kedua-dua uh, sekolah menengah dan juga universiti harus menyediakan flight simulation report. Jadi mengenai launch readiness report hanya kategori universiti saja yang uh, perlu menghantar launch readiness report termasuklah post launch evaluation report. Jadi uh, uh, nanti kita akan beri pemakaian juga mengenai competition area rating. Jadi rubrik pemakaian ni itu saya akan saya akan uh, tunjukkan selepas ni. Dan kenanya altitude rating, ketinggian yang dicapai oleh setiap roket tu hanya untuk universiti saja akan uh, dikira. Jadi untuk uh, recovery rating, maksudnya berapa masa yang diambil untuk setiap uh, pasukan tu untuk mendapatkan semula roket. Jadi kita akan uh, kira markah untuk kedua-dua sekolah menengah dan juga universiti. Jadi berkenaan dengan competition aerial rating tu uh, untuk uh, kategori universiti kita akan evaluate uh, melalui uh, proses uh, recovery uh, dan juga pemasangan sistem avionics pada badan roket structure integrative of the rocket dan juga aerodynamics uh, of the rocket ya untuk sekolah menengah pula kita akan ambil kira pemakaian melalui kekemasan dan juga kecantikan roket tersebut dan juga uh, masa yang diambil oleh uh, setiap uh, pasukan untuk mendapatkan semula roket mereka. Jadi daripada uh, information, uh, berapa banyak information yang saya dah uh, bentangkan sebentar tadi, saya nak buat uh, summary lah supaya uh, pelajar dan adik pasukan semua tak confused. Jadi untuk target altitude kedua-dua universiti dan uh, sekolah menengah sama target altitude-nya iaitu 1 km. Untuk roket body untuk sekolah menengah, roket body tersebut akan disediakan oleh uh, pihak Hamrell. Untuk roket motor juga akan uh, untuk sekolah menengah akan disediakan oleh pihak Hamrell. Manakala untuk universiti pula mereka perlu design roket body eh uh, uh, design roket body sendiri. Jadi roket motor ni untuk kedua-dua universiti dan sekolah menengah akan disediakan. Kedua-dua kategori juga harus menjalankan uh, simulasi roket melalui open roket. Dan kalau ada, ada peserta daripada uh, kategori universiti yang nak bertanding menggunakan payload boleh dan mereka harus menggunakan payload yang ada beratnya satu kilogram. Manakala untuk kategori sekolah menengah tak perlu. Untuk uh, sistem parachute, kedua-dua kategori uh, parachutenya akan disediakan oleh competition committee. Jadi untuk communication computer pula, iaitu komputer yang akan dipakai uh, pada launch area, kedua-dua uh, pasukan perlu sediakan laptop ataupun tab masing-masing untuk dapatkan data daripada GPS. Jadi uh, flight control computer iaitu uh, GPS yang akan dipasang pada roket itu nanti, kedua-dua kategori harus menyediakan sistem GPS tersebut. Manakala untuk altimeter iaitu uh, sensor yang akan mengukur ketinggian, uh, uh, kategori universiti harus menyediakan uh, keting, uh, altimeter tersebut. Okey. Untuk kategori sekolah menengah tak perlu sebab competition committee akan sediakan. Jadi, berkenaan dengan aerodynamics, uh, uh, kita tak benarkan uh, pasukan menggunakan uh, untuk um, uh, menggunakan uh, variable control surface ataupun control surface yang boleh diubah termasuklah thrust vectoring. Thrust vectoring tak dibenarkan. And untuk kategori universiti kalau ada yang nak buat uh, aerodynamic simulation dibenarkan kalau tak buat pun tak apa. Manakala untuk uh, kategori sekolah menengah tak perlu. Berkenaan dengan uh, structure integrity. Jadi untuk uh, kategori universiti mereka boleh memilih material dan juga dimension roket tu. Jadi terpulang pada kreativiti masing-masing. Dan untuk kategori sekolah menengah pula, uh, roket body dan juga uh, roket body ni akan disediakan oleh competition committee. Jadi uh, mereka uh, tak perlu ambil kira lah berkenaan dengan material dan dimension. Tapi kalau ada tim yang nak design dan fabricate roket mereka sendiri, dibenarkan. Jadi mereka akan bertanding menggunakan roket tersebut. Dan uh, aerodynamic simulation, uh, kalau ada daripada kategori universiti yang nak buat uh, aerodynamic simulation, dibenarkan juga. Sorry, uh, structural integrity simulation. Dan uh, yang terakhir sekali uh, uh, berkenaan dengan report, iaitu uh, critical design report untuk universiti perlu disediakan untuk sekolah menengah tak perlu flight simulation report kedua-dua kategori perlu menyediakan flight simulation report melalui open rocket uh, launch and uh, launch readiness report dan post launch evaluation report hanya perlu disediakan untuk uh, kategori universiti sahaja jadi uh, itu uh, adalah berkenaan dengan competition uh, specification uh, seterusnya saya ingin Uh, bentangkan tentang uh, tata cara dan juga adab-adab di tempat uh, uh, di tempat program tu nanti. Jadi uh, saya pasti uh, disebabkan kita uh, program ini melibatkan beberapa buah universiti dan beberapa buah sekolah menengah. jadi kadang-kadang ada uh, peserta uh, yang uh, tak dapat kawal. Uh, perangai mereka tu. Jadi ingin saya tekankan bahawa uh, adab perlu dijaga. Ini termasuklah penggunaan bahasa dan juga pelakuan sewaktu program tersebut. Alright. And then uh, kalau ada masalah berkenaan dengan uh, competition uh, termasuklah daripada proses-proses dan prosedur yang akan dijalankan nanti uh, uh, tak dipenuhkan untuk setiap tim itu untuk memviralkan perkara-perkara tersebut melalui social media seperti Facebook, TikTok dan yang lain-lain. Uh, sekian uh, itu saja daripada saya. Uh, kalau ada uh, ahli pasukan ataupun cikgu-cikgu yang ada soalan boleh uh, tanyakan dalam uh, dalam Teams tu nanti. cikgu atau ahli pasukan ada uh, soalan boleh uh, boleh bertanya uh, saya tambah sikit lah apa dia, ha. dia ni untuk cut tu untuk mm. cut tu kita akan bagi setiap uh, sekolah la uh, ukuran dia satu meter kali satu meter sekolah dan uh, apa sekolah dan universiti nanti maksudnya aa uh, untuk tu uh, maksudnya aa uh, design maksudnya potongan kan design cut tu aa uh, boleh apa dia ni sendirilah maksudnya boleh boleh study lah juga design. Maksudnya boleh study sendiri tapi bagi sekolah yang macam tak sempat nak ni apa semua dan perlukan bantuan uh, pihak Alhambra dan kita orang akan bantu untuk design cut tu. Tapi uh, setiap pasukan kita akan bagi uh, lebih kurang satu meter kali satu meter kain tu. So kain tu uh, dia special. Jadinya uh, sebelum potong kena decide betul-betul sebab kita cuma akan bagi sekeping saja nanti takut kalau rosak kita dah uh, dia tak boleh beli sikit-sikit memang kena beli banyak so nanti uh, agak ni lah untuk uh, design Okey, Okay uh, ada soalan berkenaan dengan uh, specification untuk motor. Jadi uh, spesifikasi untuk motor ni uh, Encik Amirul dah berikan uh, dalam tutorial uh, open rocket 2 uh, minggu yang lepas jadi uh, saya tak pasti dalam uh, dalam dalam file yang diberikan tu uh, dah nyatakan uh, berapa trust dan juga uh, trust curve untuk uh, setiap pasukan tu masukkan dalam open rocket mereka. Jadi uh, roket, uh, motor, roket motor roket yang didesain oleh uh, pihak Hamrail tu adalah berdasarkan fail yang diberikan oleh Encik Amirul maaf saya ter disconnected pula. Uh, untuk uh, diameter dan panjang roket body, Dr. Zraida, uh, berapa eh? Diameter dan panjang roket body? Uh, Assalamualaikum. Uh, saya Amirul Pasal yang diameter dengan panjang tu, kita, untuk kategori universiti kita tak spesifik kan. Jadi kalau nak buat panjang mana atau besar mana tu pulang. Tapi dia akan efek kepada attitude dia lah. Jadi peserta boleh cuba adjust tengok mana diameter yang sesuai. Apa efek dia kepada berat, apa efek dia aerodynamic. Kita open nak tu Tak tak, spe, tak specific pada, tak ada limitation. Saya rasa tu untuk uh, sekolah menengah tu Encik Mirul. Uh, untuk tingkat hmm. universiti Okay untuk sekolah menengah yang uh, Diameter dan roket, uh, panjang roket body tu berapa? Eh? Oh yang tu uh, Nanti saya akan bagilah dia punya Sebelum ni ada file open rocket tu hmm. Saya akan baginya file tu Jadi uh, peserta pada sekolah boleh buka kat situ Dan check boleh lah Saya bagi file dia nanti Saya share file dia okay. Yang untuk Eh uh, roket ignition system tu uh, kita akan sediakan kan? Ha ah, daripada roket yeah. ignition system, launching system, pihak hmm. kita akan kita akan sediakan semua. Okey, uh, Puan Noriza untuk uh, pelancar roket tu akan disediakan. Ah uh, termasuklah ignition system sekali. ada soalan-soalan uh, lain Assalamualaikum. Uh, saya nak tanyalah ah uh, untuk sekolah ni uh, bila dijangka uh, ada tak sesi bengkel Maksudnya kami kena pergi ke UITM dulu untuk sesi bengkel dan juga penyediaan barang-barang tu. -barang. Dr. Zuraida? Uh, sebenarnya saya baru apa dia semalam saya ada komunikasi dengan Cik Gule apa dia Cik Gule lah daripada Sri Gombak. Insya-Allah saya akan call cikgu-cikgu penasihat uh, untuk uh, minta Diorang maklumkan uh, bila uh, untuk diorang ready datang ke uh, UITM untuk buat apa uh, dia ni. Sebabnya uh, untuk nak nak arrange macam tujuh sekolah tu datang sekentak tu saya takut uh, crowded dekat ni mungkin kita akan macam mungkin uh, minggu, minggu ni. Uh, maksudnya minggu depan mungkin uh, uh, yang tiga tiga sekolah daripada Shah Alam datang dulu ke apa tu uh, the next week. Uh, tiga sekolah area Shah Alam datang. Nanti hari uh, Jumaat pagi mungkin dua sekolah daripada Rawang akan datang. Uh, macam itulah saya plan. Cumanya uh, benda ni akan di apa? Diskedulkan insyaAllah minggu depan. Maksudnya di, uh, di Satu di lagi Dr. Uh, eh? keperluan kami untuk kami bawa ke bengkel tu Sekurang-kurangnya kena dah ada apa Supaya tak adalah kami bawa datang dengan tangan kosong ke Kami mesti bawa sesuatu lah nanti Apa dia benda tu Kurang Dah, dah faham lah apa dia maksudnya yang Cik Amirul maksudnya kelas minggu kedua dan ketiga tu dia dah faham maksudnya uh, dah dah tahu dah apa dia ah uh, apa dia uh, function setiap roket tu apa semua tu kan uh, macam mana ni ah uh, orang kata siap orang kata komponen-komponen uh, roket yang perlu ada dalam dalam tu maksudnya rujuk balik kelas yang minggu kedua dan ketiga tu ah uh, insya-Allah dah okey Ada soalan-soalan uh, lain daripada cikgu sekolah ataupun uh, pasukan daripada universiti? Assalamualaikum. Saya nak tanya. Saya cikgu Kamal. Dr. Dr. Zoreda, kita punya uh, roket nanti ni sama ke macam roket fuel yang pernah UATM uh, tengah sebelum ni? Yang pernah buat di sawah bernam tu? Uh, tak cikgu Zul. Dia besar cikgu Zul. Yang tu uh, apa dia 100 meter je. Yang ni 1 kilometer yang hak kita buat hari tu itu 100 meter je. Uh, yang ni uh, yang kita yang untuk uh, pertandingan ni dia 1 kilometer. Tapi komponen dia sama lah. Sama Cuma roket motor dia tu uh, ataupun tadi macam Cik Iman duk sebut uh, motor tu kan. Uh, roket motor tu akan uh, roket motor dia tu akan besar. Lebih kurang saiz dia lebih kurang macam yang roket, roket yang kita lancar dekat uh, sabuk benam dulu tu. Itu roket motor dia saja. Bodi dia besar sikit lagi lah. Ya. Okey maklum. Jadi eh, uh, sebab saya ada, ada, satu model tu. Jadi boleh itu, boleh guna untuk pentan dengan murid lah kan? Untuk untuk ajar secara asas Ah boleh boleh boleh. Okey, terima kasih. Untuk eh uh, puan Nur Kaisara, eh uh berat komputer roket. tu. Jadi dekat roket tu kita ada kita ada pada badan roket tu ada dua komputer. Satu adalah GPS system iaitu kita panggil flight control computer. Uh, satu lagi adalah uh, altimeter untuk rekod ketinggian. Dan satu lagi adalah komputer yang akan didungkan oleh setiap pasukan tu untuk dapatkan uh, yang akan uh, inilah disambungkan secara wireless kepada Flight Control Computer tu dengan uh, dengan uh, dengan Altimeter tu nanti. Jadi uh, untuk berat uh, sistem masing-masing tu terpulang kepada tim untuk desain Flight Control Computer tu dan juga uh, Altimeter sistem yang akan dipakai pada badan roket tu. Jadi untuk uh, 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 komputer yang akan dipakai pada Uh, launch area tu untuk setiap team uh, observe berkenaan dengan lokasi semasa diorang uh, lokasi semasa roket mereka tu iaitu terpulang kepada team masing-masing. Uh, untuk dah bagi bang, itu adalah GPS sistem tu maksudnya untuk tracker saja. Maksudnya kita nak tahu uh, nanti roket tu jatuh Lepas tu kita uh, tahu maksudnya uh, apa dia koordinat uh, uh, dekat mana dia jatuh tu. Hmm, betul. Assalamualaikum. Uh, saya nak tanyalah barang-barang yang di-provide ni bila dia akan bagi kepada sekolah ya? Okey. Barang-barang ni macam saya kata tadi lah. Uh, nanti bila, uh, dat, apa dia, kalau kata minggu depan dah boleh arrange untuk datang dan kita ni. So maksudnya uh, pada masa tu nanti kita akan terus uh, apa dia ni kan barang-barang. Terima kasih ya. Dan sekiranya macam sekolah-sekolah kalau uh, kata mungkin uh, fasiliti di sekolah tak tak ada kan dan nak perlu untuk buat di Makmal Hamre pun, uh, pun boleh. Tak ada masalah. Uh, saya rasa nanti perlu ada satu sesi dengan pihak-pihak sekolah lah ya untuk kita arrange kan uh, macam mana bengkel yang kita nak buat di Hamrel tu rasa, rasa, saya rasa pandangan saya lah supaya kita kita mudah nak bawa macam Cikgu Zuzwabi kata apa yang kita nak ready apa yang kita nak bawa supaya kita boleh uh, manage lah boleh cikgu boleh insyaallah apa dia secepat mungkin kalau tak ada keberatan ni kalau ni malam ni kan kita meeting kita pun boleh cikgu Okey saya buka ruang waktu lagi lima minit untuk ahli pasukan ataupun cikgu-cikgu yang mewakili sekolah untuk tanya berkenaan dengan program roket yang akan dijalankan bulan 8 ini nanti. untuk rakaman kelas kita ni kalau ni boleh uh, tengok di apa YouTube Hamrel kita ada share dekat uh, YouTube Hamrel dan juga kalau bukan YouTube Hamrel boleh juga ditengok dekat IG. IG ada tak Farah? Tak, tak saya share YouTube. dekat YouTube je ada dekat YouTube dia. dekat YouTube. So maksudnya boleh tengok di YouTube lah untuk uh, ulangan kelas kan. Dan kalau tak pun uh, di platform uh, Pusat Sains Negara pun ada kita publish juga a uh, rakaman ni. Untuk uh... Detail uh, competition specification ni saya pun uh, dah serahkan pada uh, competition committee untuk diberikan kepada semua ahli pasukan daripada universiti dan juga sekolah menengah. Uh, nanti boleh refer pada uh, file competition specifications tu lah. So yang tu lebih uh, lebih detail daripada pembentangan saya tadi tau. Uh -huh. Sebenarnya saya dah share dah dengan cikgu-cikgu penasihat pun saya dah, dah share dah. Dan penasihat-penasihat yang daripada universiti pun dah dapat semua tu fail tu. Insya-Allah. Okey. Eh uh, Dr. Azul ada pembentangan ke eh? sebentar lagi? Uh, tak ada Iman. Apa okay. dia Haji untuk ni siapa nanti untuk yang safety tu nanti uh, saya rasa dekat nanti mungkin minggu last sebelum kita tarikh tu kita akan buat satu sesi online ada tempat baik baik uh, uh okay uh, ada cikgu-cikgu ataupun uh, pasukan yang nak bertanya soalan uh, sebelum kita tutup program kita pada hari ni. Uh, puan Farah berkenaan dengan uh, link kehadiran ada tak ah uh, saya baru share dekat tak. chat eh tunka save puan Farah Okey, uh, kalau tiada soalan daripada semua, jadi saya tangguhkan kelas kita pada hari ini. Terima kasih semua kerana hadir. Alright. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, terima kasih semua. Terima kasih Iman. Iman. Okay.